di jala din mas steam. Okay, no? Roti jala set ayam? Jala habis kan, syabati je. Okey, dua. Ayam. Ayam habis kan, sardin, daging je. Daging. Daging eh? Coklat mousse. Satu sahaja. 6 minit. Coklat mousse. Tak nak. She says good. Oh. Ni satu set daging eh. Confirm aku. Kita nak tunggu boleh eh? Tunggu serial eh? Boleh, boleh. Hai, empat siap. Thank you.
keluar. No more roti jala. It sold out very fast. Also another favorite stall of mummies. Oh, apong balik. I thought fried chicken. Apong balik. Malaysian waffle. Okay, I'll stop first. I'm going to take some time.